Cabaran terkejenama Petrol X Factor, 60 buah kereta Petrol tanpa jenama. Kerasi kereta memang meningkat. Bila saya tekan minyak sikit, laju je kereta pergi. Dulu saya selalu isi RM20 satu hari, sekarang RM20 lebih satu hari. Ia memang jimat. Saya suka Petrol ni. Petrol ni Petrol apa? Infinity, Petrol prestasi berganda. Betul ke ni?